Okay guys, dekat City Motorsport sekarang ni, kat Panjang Kuting, kita ada Mercedes-Benz S-Class W222. Jadi apa yang kita dah pasang dekat kereta customer ni? Kita dah pasang Twitter Rotary Speaker, facelift menjadi bahagian dalam interior. Korang boleh tengok ni dia, 3D Rotary Twitter Speaker. Kita dah pasang untuk kereta Mercedes-Benz W222 with turbine aircon. Korang tengok, satu set lah ni datang. Tengok ni, turbine aircon satu set semua kita tukar. Korang boleh tengok kat bagian tengah, macam facelift punya, macam facelift punya aircon turbine. So jom buat tunjukkan bila kita start engine. Kita tengok 3D Rotary Twitter Speaker kita. Okay guys, so tengok dia berlampu. So kau tuan masuk dalam, kita start engine. Kau nak tunjuk review Rotary Twitter Speaker kita. Okay, kau masuk dalam. So korang boleh tengok dia berlampu. Ambient light ni memang dah ada untuk W222. So ambient light dah ada. So once start engine, once start engine, korang tengok dia punya Rotary Twitter Speaker. Dia berpusing dan keluar macam ni lah. Jom abis nampak. So sebelah kiri dan sebelah kanan lah dia akan keluar 3D dan berpusing. Untuk 3D Twitter Speaker dengan aircon turbine, kita ada untuk pelbagai kereta. Kita ada untuk W205, kita ada untuk W222 S-Class. So korang tengok semua satu set aircon turbine with 3D Rotary Twitter Speaker. Bukan di bahagian hadapan juga, untuk W222 kita ada kat belakang. Kat belakang aircon turbine pun kita ada. Tu dia. So ni dia full set, full set aircon turbine untuk Mercedes-Benz W222. Dia belakang satu set, hingga depan satu dia. Semua aircon turbine with 3D Rotary Twitter Speaker kita dah pasang untuk Mercedes-Benz W222 S-Class. Stay tuned di RCT Motorsport Bandar Sunway.